Kejap saya ulang balik. Okey. Okey, kita seterusnya kita pergi ke slide pengenalan. Apa itu yang ada dalam pengenalan? Okey, pengenalan ni kita nak kena tahu tujuan kita kena ikut ke, apa tu kena exam. Apa tujuan peperiksaan? Kenapa kita kena jalani peperiksaan? Bertujuannya adalah untuk pengesahan dalam perkhidmatan bagi skim perkhidmatan pembantu pusat murid N19. Siapa yang perlu mengambil peperiksaan ni? Yang pertama, pembantu pusat murid N19 yang masih belum disahkan dalam perkhidmatan seperti mana yang disyaratkan dalam skim perkhidmatan. Anda yang baru-baru dilantik ni lah, awak kena ikuti exam ni untuk awak sah jawatan. Yang kedua, pembantu pusat murid asrama yang gagal peperiksaan sebelum ni. Jika ada peserta yang gagal sebelum ni, dia kena ambil lagi sampailah dia lulus dalam peperiksaan. Yang ketiga, pembantu pusat murid asrama yang baru dilantik dalam perkhidmatan. Macam yang tadi itulah yang bawah 5 bulan. Bawah 5 bulan tu baru dilantik. Belum pernah orang kata jawab exam rasanya kalau baru dilantik ni. Ni awak adalah first time lah akan menduduki peperiksaan. Yang saya dapat maklumat 28 Februari 2024 ni. Hari Rabu awak akan ambil periksa kan. Okey, sempat lagi lah untuk study. Okey, seterusnya kita belajar tentang sukatan kertas peperiksaan. Apa yang ada dalam kertas sukatan kertas peperiksaan ni sama juga seperti awak pernah ambil exam SPM. Setiap subjek cikgu akan bagi tahu kan subjek mana, katakan contoh admit topik mana yang yang cikgu tu rasa keluar. Macam macam itulah untuk kertas PPM asrama ni. Ni adalah orang kata tajuk yang awak perlu kuasai. Yang pertama, topik am yang perlu dikuasai oleh seorang pembantu pengurusan murid asrama. Tu awak kena tahulah. Rujuk sukatan kertas bahagian B iaitu berkenaan dengan subjek jabatan. Okey, seterusnya awak boleh muat turun dekat laman web sispa.moe.gov.my. Okey, apa yang ada dekat bahagian B? Sebab awak cuma ada jawab kertas satu kertas saja jawab apa ni bahagian B. Kita untuk PPM asrama kita ada 3 tajuk utama, iaitu yang pertama kita tengok pada tajuk pertama iaitu pengurusan murid. Apa yang ada dalam tajuk pengurusan murid ni? Yang pertama, pengurusan kebersihan murid. Yang kedua, pengurusan masa murid di asrama. Yang ketiga, kelas persediaan, iaitu kelas prep. Yang keempat, pengurusan sasiah, akhlak dan kerohanian. Okey, kita tengok tajuk yang kedua pula. Pengantara antara ibu bapa, penjaga dan guru. Dalam bawah tajuk ni kita ada 3 tajuk kecil iaitu pengurusan kesihatan, pengurusan keselamatan, peraturan dan disiplin. Okey, dah bawah tajuk last, tajuk 3 kita ada pengurusan pentadbiran. Di bawah tajuk ni kita ada pendaftaran murid asrama, pengurusan rekod, dokumen dan aset, pengurusan bilik asrama semasa cuti sekolah. Okey, jelas tak? Inilah tiga bab yang awak perlu kuasai, yang perlu awak tahu dengan lebih mendalam. Okey, dah tahu tajuk apa yang keluar, kita mesti nak tahu rujukan dia, bahan rujukan dia, apa yang perlu awak ada, perlu ada pula bahan rujukannya. Okey, next slide. Bahan rujukan yang pertama iaitu surat edaran yang bertarikh 17 November 2022. Iaitu kalau tak ada, nanti saya boleh bagi kat urus dia. Awak boleh minta kat urus dia lah surat edaran ni. Surat edaran ni dia ada lengkap. Surat edaran ni bukan untuk satu-satu PPM, untuk PPM asrama saja. Dia ada semua PPM. Ada PPM PRA, PPM pendidikan khas sekali. Kita, untuk jawatan kita ada di lapisan A. Dekat lapisan A ni lah. So awak kena kuasai lah, kena baca surat edaran ni. Memang tebal sebab dah ada campur 3-3 PPM sekali, tapi kita baca dekat A saja. Kita kuasai pada lapisan A saja.
Ni surat edaran yang baru tahun 2022. Yang sebelum ni kita pakai tahun 2016. Ni yang 16. Okey, seterusnya buku panduan pengurusan murid, buku panduan pengurusan asrama harian KPM edisi 2018. Yang ni. Yang warna oren ni. Kalau ada yang tak ada, awak boleh pinjamlah kat asrama yang berdekatan dengan anda. Sebab buku ni dekat Shopee sebelum ni ada, tapi saya tak tahulah ada lagi ke tak stok kat Shopee. Buku ni awak kena kuasai sepenuhnya. Tajuk-tajuk yang bahagian PPM asrama. Buku ni memang lengkap. Okey, seterusnya. Garis panduan pengurusan pembukaan sekolah, semula sekolah edisi 4 Jun 2020. Yang ni. Ni pun surat edaran juga. Ada bahagian pengurusan asrama kat sini. Dekat muka surat 17 dan muka surat 29. Ni pun awak kena, orang kata print out. Dua surat edaran tadi awak kena print out. Okay, seterusnya. Buku manual pertolongan cemas edisi ke-10. Buku ni saya dah order dah kat Shopee. Tapi saya dah check tadi, dia on the way pula hantar. Tak sempat dapat semalam. Kalau tak saya boleh tunjukkanlah buku tu. Buku ni sebab sebelum ni, kalau ada yang sebelum ni pernah join kursus saya, kita pakai buku pertolongan cemas AB Halim. Yang ni. Sebab buku ni Puan Fariha kata dah tak ada stok. Jadinya kita berpandukan sekarang ni dengan buku yang baru tu lah. Manual pertolongan cemas edisi ke-10. Buku tu sama je dengan buku ni. Okey, ada yang nak tanya tak? Jelas tak? Sebelum kita ke next, kita punya slide. Jelas ke? Kita terlalu laju ke? Bagi tahu eh. Saya sentiasa memahati dekat bahagian ruangan komen tu. Jelas semua? Jelas. Okey, untuk slide seterusnya, saya mohonlah semua bagi kerjasama. Sebab slide seterusnya adalah contoh soalan. Saya nak setiap orang kalau boleh baca soalan tu dengan betul. Lepas tu kita sama-sama akan cari jawapan tu dekat mana. Kita sama-sama cari. Orang kata kat situ saya nak hajar awak macam mana nak dapatkan jawapan ikut dengan soalan tu. Kat mana jawapan tu punya berada. Untuk awak lepas ni kalau awak peksa awak tahu kuasai tajuk-tajuknya. Okey, seterusnya adalah slide contoh soalan. Saya nak minta setiap orang wakil seorang-seorang-seorang. Sebab ada yang saya baca soalan yang untuk Muhammad akhir tu ada yang pakai ni dan ada yang pakai yang baru. So kena ada dua-dua kena pakai. Sebelum kena pakai dua-dua buku. Sebab soalan untuk soalan yang pertolongan cemas ni, kita orang kata untuk basic kita lah dekat asrama, apa yang berlaku jika pelajar kat asrama tu mengalami kecederaan. Bukannya setakat, bukannya orang kata sampai yang basic yang besar. Kita hanya perlu tahu di basic yang kecil saja. Okey, sebelum kita pergi ke contoh soalan yang pertama, saya nak minta seorang nanti tolong bacakan soalan. Seorang tolong bacakan soalan dia. Ada tak yang belum clear nak bacakan soalan tu? Semua dalam pemalu. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Okey, saya nak baca soalan yang pertama boleh?
Ah, boleh. Dipersilakan. Dialu-alukan sebenarnya. Okey, baik. Soalan yang pertama, pendaftaran murid asrama, siapakah yang bertanggungjawab untuk melaksanakan program orientasi pelajar baharu di asrama? A. Warden, B. Counselor, C. Penyelia asrama, D. Pembantu pengurusan murid. Okey, semua boleh bagi jawapan. Sama ada nak buka mic bagi tahu jawapan dia ataupun tulis kat ruangan komen. Jawapan awak yang mana? A, B, C, D. Sebelum kita sama-sama tengok di mana keperluan jawapan tu. Kat mana, muka surat apa, buku apa. Yang mana dah dapat jawapan boleh klik. Boleh bagi tahu kat mana awak dapat jawapan tu. Dah ada ke yang jumpa jawapan? Ada? Ada yang dah jumpa jawapan ke? Antara 8 peserta ni, siapa yang jumpa dulu dengan yang betul memang bijak lah. Mereka dah jumpa ke jawapan? Ada jawapan A. Tengah mencari pun. Tengah mencari. Ada jawapan D. Dan ni kita ada jawapan A dan D. A. Jawab A, Warden. Dan jawab D dengan A ni, awak ambil daripada buku rujukan, sumber rujukan yang mana? Kat mana jawapan dia yang awak kata A, yang awak kata D? Dekat buku sumber rujukan yang mana? Boleh kongsi tak dengan kawan-kawan awak dapat jawapan A dengan awak jawapan D tu dekat mana? Sebelum saya tunjukkan dia punya sumber rujukan dia. Okey, saya dapat jawapan A. Jawapan A kat, dekat buku yang mana? Panduan Pengurusan Asrama. Buku surat? 93. Bismillahirrahmanirrahim.
93. Kita kawasan mana tu? Yang ni bahagian tugas ketua warden asrama pun. Betul tak? Tu patutnya jawapannya ada tak jawapan kat situ ada ketua warden. Tak ada. Tak ada kan? Sekarang ni jawapannya warden saja. Warden So, saja. Okey. Saya bagilah clue untuk yang soalan pertama ni. Okey, kita sama-sama semak kat mana jawapan dia. Siapa yang ada buku betul dekat buku oren? Buku ni. Cuba buku surat je salah. Okay, kita tengok dia punya skema jawapan, dia punya sumber rujukan dia. Okey, sumber rujukan dia dia berada di muka surat 445. Surat 445. Buka muka surat 445. Dia berada di nombor 9. Apa dekat situ jawapan dia? Counselor point. So jawapan tadi adalah jawapan dia? Oh, counselor. Okay, awak macam awak tadi, awak pergi tengok dekat ketua warden kan? Ya, sebab betul. Dekat jawapan hanya warden saja. So awak kena tengok skop pada tugasan warden. Awak tak boleh tengok pada tugasan ketua warden. Sebab walaupun jawapan kat situ tak ada ketua warden. Dia hanya ada warden saja. So awak kena tengok kritikan kepada empat-empat kat jawapan tu. Ya, Pak. Tak, dah salah satu. Okay, tak ada yang betul lah yang jawab B. Semua jawab A dan D. Okay, next soalan. Okay, siapa nak baca? Jangan malu, kita belajar. Kalau awak malu nak bertanya, malu nak ke depan, so awak, saya tak nak nanti awak lepas kursus ni awak tak tahu apa-apa. Tak tahu macam mana nak cari keyword-keyword tu. Sebab tu dia adakan kursus teknik menjawab soalan. Jadi kat sini saya nak follow awak macam mana nak dapatkan jawapan, kat mana. So kita sama-sama, jangan malu. So soalan nombor dua, siapa nak baca? Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Saya Bevana dari SK Pinawantai. Saya baca soalan nombor dua ya. Okey, boleh. Silakan. Soalan nombor dua, pengurusan kesehatan. Berdasarkan surat edaran senarai tugas PPM di sekolah-sekolah di bawah KPM bertarikh 24 November 2016, apakah tindakan yang perlu diambil oleh seseorang PPM asrama sekiranya terdapat murid asrama yang mengalami kecederaan dan memerlukan rawatan di hospital? Roman 1, mengisi borang rawatan. 2, menyediakan rawatan awal. 3, memaklumkan ibu bapa penjaga. 4, menguruskan pengangkutan ke hospital. Okey, jom kita cari jawapan kat mana. Siapa yang dah jumpa jawapan, boleh klik jawapan anda dekat ruangan komen. Dah bagi tahu kawan-kawan awak kat mana awak jumpa. Jawapannya C, 2 dan 3.
Dekat mana awak jumpa? Dekat surat edaran. Buku surat? Lapi surat edaran 24 November 2016 dekat lampiran C dekat nombor 14. Nombor 14. Membantu menyelia dan menjadi perantara dengan ibu bapa kepada murid yang sakit atau menghadapi masalah disiplin, kesihatan, gangguan emosi dan keperluan-keperluan lain. Contohnya menghubungi ibu bapa atau penjaga, menyediakan rawatan awal, mengiringi murid untuk mendapatkan rawatan, mengatur pertemuan murid dengan guru kaunseling. Okey. Tahniah eh. Betul jawapannya. Kita tengok eh sama-sama. Nombor rujukan dia betul dekat lampiran C. Muka surat 2, penggeram 14. 1 Roman dan 2 Roman. Okey, tahniah. Jawab dengan tepat. Dan sumber rujukan dia pun tepat. Okey, next soalan. Siapa volunteer nak baca? Pagi. Pagi. Saya baca soalan nombor 3, pengurusan keselamatan. Okay. Dalam surat keliling Iktisas bilangan 8/1986 yang dilampirkan di dalam buku panduan pengurusan asrama sekolah menggariskan mengenai kaedah mencegah gejala salah laku di kalangan murid yang semakin berleluasa. Surat keliling tersebut memaklumkan mengenai gejala penyalahgunaan E. inhalan, P. poppers, C. apa nih, haloten, di bahan kimia. Terima kasih. Okey, sama. Terima kasih. Okey, jawapan. Dia dah bagi tahu dah dekat sumber rujukan mana. Dengan terang dia tak tulis tu. So awak kena cari. Dekat bahagian mana? Jawapan dia A. A. Nah, bukti jawapan kat mana? Sumber rujukan mana? Surat 386. Buku oren. Okey, buku oren 386. Okey, ada yang tak jumpa tak? Jumpa. Okey, tanya. Betul eh. Tu. Sumber rujukan dia dekat situ. Muka surat 386. Jawapan dia adalah dekat situ. So jawapan dia adalah A. Okey, tanya. Okey, seterusnya. Siapa yang nak baca? Asyik gegel je. Lelaki dalam ni ada berapa orang? Saya baca pun. Okey. Nisbah murid, pemantau pengurusan murid PPM, bilangan murid 228 hingga 300 murid. Berdasarkan rajah di atas, Y merujuk kepada A 3 PPM grade N19, B 4 PPM grade N19, C 5 PPM grade N19, dan D PPM, 6 PPM, grade 19. Okey, jom kita cari jawapan. Puan, jawapan dia C. Dekat mana awak jumpa? Buku oren, muka surat 117. Okey, kita tengok eh. Betul ke tak? Okey, betul. Sumber rujukan dia dekat buku oren, muka surat 117.
dekat bahagian C, itu jawapan dia. Okey, Tania. Okey, seterusnya. Contoh soalan seterusnya. Siapa nak baca? Siapa nak baca soalan seterusnya? Soalan nombor 5. Saya, Puan. Okey. Silakan. Kelas persediaan prep. Antara berikut, pilih tugasan yang perlu dilakukan oleh pembantu pengurusan murid asrama semasa kelas persediaan prep. Satu, membimbing murid mengulang kaji pelajaran. Dua, memastikan murid berpakaian yang sesuai, lengkap dan bersih. Ketiga, memastikan murid hadir selewat-lewatnya 5 minit sebelum kelas bermula. Empat, memastikan murid mempunyai masa rehat yang cukupnya sebelum masuk ke kelas. A, 1 dan 2, B, 1 dan 4, C, 2 dan 3, D, 3 dan 4. Okey, jom cari jawapan. Yang dah jumpa jawapan, boleh bagi tahu kat mana awak jumpa. Jawapannya D, Puan. Betul tak? Jawapannya? D. D? Ya. Yeah. Awak jumpa kat mana? Ke surat 101. Lepas tu? Kat mana Zuraika? Dekat atas kelas persediaan. Membimbing dan memastikan murid asrama hadir ke kelas persediaan pada waktu yang telah ditetapkan. Memastikan murid mempunyai masa rehat yang mencukupi sebelum masuk ke kelas persediaan. Okey, awak jawapan D kan, daun kan? Ya, betul. Okey, ada tak yang jawab selain D? Yang jawab C ni soalan yang tadi ke soalan yang nombor 5? Ada tak yang jawab selain D? Sebab saya confuse ni yang C ni. C ni soalan yang tadi ke soalan yang baru ni? Yang lain senyap. Tunggu jawapan je kan.
Okey. Hil jawab nombor 5B. Okey. Muhammad Ahir, awak jawab B kan? Cuba awak buka awak punya mic, awak cakap awak jawapan, jumpa jawapan kat mana? Dekat muka surat 101. Sama juga tadi, kelas persediaan. Dekat poin yang kedua, membimbing dan memastikan murid asrama hadir. Eh, bukan. Yang mana tu? Poin ketiga. Eh, mana pula si akhirnya? Betul lah, saya baca tadi. Membimbing dan memastikan murid asrama hadir ke kelas persediaan pada waktu yang ditetapkan. Awak jawab B kan? Ah, satu dan empat. Satu dengan empat. Tapi kenapa awak jawab nombor dua? Dua eh tak. Poin kelas dia punya muka surat 101. Kelas persediaan. Saya baca poin yang nombor dua. Dekat dalam buku oren. So jawapan awak B. Betul B. Satu dan empat. Satu dan empat. Mana awak jawapan jumpa satu dengan empat? Dapat satu dengan empat. Yang membimbing dan membantu murid belajar selepas waktu persekolahan tu tak sama dengan membimbing murid menggunakan G pelajaran. Ada tak dekat jawapan? Habis tu kenapa? Macam mana awak boleh jawab satu dan empat? Entahlah pun saya pun pening. Macam mana awak boleh jawab satu dan empat? Eh satu atau satu dan empat? Okay lah. Dah pening eh masing-masing. Kan ni awak tengok dekat jawapan nombor muka surat 101 betul. Lepas tu awak tengok kat situ nombor 3 Roman kan. Membimbing dan membantu murid belajar selepas waktu persekolahan, betul tak? Betul. Yang 3 Roman tu. Dekat 1 Roman jawapan dekat soalan dia, membimbing murid mengulang kaji pelajaran, betul tak? Betul. Okey, kita tengok eh. Okey, tu yang tepatnya. Dekat yang nombor 2 Roman dan 3 Roman tu, bawa baca dekatnya penerapan nilai murni tu. Ada tak item tu? Lebih tepat tak jawapan dia? Dekat soalan 3 Roman tu memastikan murid hadir selewat-lewatnya 5 minit sebelum kelas bermula, betul tak? Betul. Cuba awak baca yang dekatnya penerapan nilai murni tu. Dia terang-terang kat situ selewat-lewatnya 5 minit sebelum kelas bermula. Keyword dia ada kat situ. Bukan dekat kelas prep. So dekat sini saya nak tunjukkan awak baca memang kalau ikutkan empat-empat jawapan tu adalah betul. Tapi awak kena tengok eh. Awak kena fokuskan dekat kelas persediaan. Kalau dekat persediaan tu awak tengok meragukan dia punya jawapan, awak tengok contoh topik yang lain. Contohnya macam sekarang tu lah. Contohnya dekat keagamaan dan penerapan nilai murni. Awak tengok terang-terang kat situ memastikan murid berpakaian yang sesuai, lengkap dan bersih. Ada dekat situ kan? 1, 2, 3, 4. 4 Roman memastikan murid memakai pakaian yang sesuai, lengkap dan bersih. Walaupun awak rasa soalan ni betul ni untuk kelas prep, nak tengok nak juga suruh budak pakai apa ni lengkap apa ni sesuai dengan bersih, tapi dia lebih pada dekat keagamaan. Dekat situ. Sama juga memastikan murid hadir selewat-lewatnya 5 minit. Tadi awak dekat prep
dia tulis kat situ, membimbing dan memastikan murid hadir ke kelas persediaan pada waktu yang ditetapkan. Dia tak cakap 5 minit awal, dia kata ditetapkan saja. So awak tengok dekat kolom yang lain. Dekat kolom yang lain, kat situ memastikan murid hadir ke kelas, tapi dia tak cakap. Kat situ dia tak cakap kan kelas Al-Quran, dia cakap ke kelas saja. Lewat-lewatnya 5 minit sebelum kelas bermula. Kat situ dah salah lah untuk kelas prep. Itu yang untuk yang jelasnya, jawapannya ada dekat dekat 1 dan 4. Jelas tak Siti Zulaika? Jelas, jelas pun. Yang lain jelas tak? Kita kena tengok tau jawapan tu lebih kepada yang mana. Kita jangan memikirkan, oh betul ni murid kena hadir selewat-lewatnya 5 minit. Tapi kita tengok kat jawapan lain, dekat item yang lain, ada tak lebih kepada yang tu? Macam tu. Sebab tu bila awak bagi jawapan, bila awak cari jawapan, awak kena betul-betul teliti. Kena tengok betul-betul keperluan jawapan tu. Dekat topik yang betul-betul tak kat topik kelas persediaan. Kalau awak rasa macam tak ada kan kat situ, awak tengok, awak cuba cari jiran dia, topik jiran-jiran sebelah dia. Ada tak terselit jawapan kat situ? Jelas? So jawapannya adalah 1 dan 4. Akhir tu jawapannya betul, cuma dia keliru dengan membimbing dan membantu murid belajar selepas waktu sekolah. Ya, yeah, betul. Dia jawapan dah sikit. Betul. Bila saya twist kan, kena cari ke tu, dia dah blur. Sebab punya kita kena ingat kita punya keyword untuk jawapan, kita kena ada untuk mencapai PPM asrama, kita kena ada perkataan tu lah, membantu, membimbing. So kita tak buat, jangan awak fikir dekat buku ni ada membimbing dan membantu. Dekat soalan cuma ada membimbing je. Awak dah salahkan kat situ. Dia tak akan tulis dua-dua keyword kat situ, dia akan tulis salah satu. Kalau awak meragui, awak kena cari topik yang bawah dia. Tengok, jelas tak yang bawah dia? Yang bawah dia tu kena tak dengan jawapan yang lain? Baru awak boleh tahu jawapan dekat kelas persediaan tu betul tak? Jelas eh? Baru kita nak ke next. Okey, jelas. Okey, seterusnya. Soalan nombor 6. Ada yang nak baca? Seorang baca soalan nombor 6. Selamat pagi, Puan. Okey, selamat pagi. Saya akan baca. Antara berikut yang manakah bukan tugas membantu pengurusan murid asrama semasa cuti sekolah? A. Membantu membuat pelepasan. B. Memaskinikan stok atau inventory. C. Memastikan tilam dan bantal dijemur. D. Membantu membuat keceriaan asrama. Okey. Jom kita cari jawapan. Siapa dah jumpa, bagi tahu. Tak apa, salah. Macam kawan awak belajar itulah. Salah saya tegur kat mana. Nanti awak boleh tahu. Oh. Bukan kita tak tertumpukan keyword jawapan tu, kita kena tengok dekat ruangan yang lain. Bukan dekat ni setakat macam tadi itulah kelas kelas prep. Kita tengok yang soalan yang membantu yang lain. Jawapan dia di mana? Jawapannya? Puan, saya jawab C. C. Dekat mana awak jumpa jawapan C tu? Muka surat 104, tugas khas semasa cuti persekolahan. 104. Lepas tu? Di dekat tugas yang mana? Berapa Roman? Roman 1, membantu penyelia asrama mengemaskini, menyimak stok dan inventory. Dia pergi soalan nombor B di sini. Seterusnya, membuat pelupusan di Roman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nombor D, nombor 7, membuat keceriaan asrama. Tapi nombor 4 pun nak, nombor memastikan tilam dan bantal dijemur pun ada juga, Puan. Macam mana ni? So sekarang ni awak nak pilih yang mana?
Ramai yang jawab B. Awak tadi jawab apa? C kan? Saya jawab C. Ah, C. Ya, tapi ada juga di sini pula rupanya. Ah. Tidak nampak. Okay. Okay, yang jawab B tu. Boleh jelaskan tak pada kawan-kawan awak kat mana awak jawab, jumpa jawapan B? Kawan awak dah keliru dah jawab C tapi C pun ada. Jawapan dia dekat surat edaran lampiran C muka surat 9. Bidang tugas khas masa cuti persekolahan. Nombor satu, membantu penyelia asrama mengemaskini stok atau inventory. So jawapannya B lah. Sebab dia tulis kat situ mengemaskini stok. Sepatutnya mengemaskini stok adalah penyelia. Kita hanya membantu penyelia. Okay, kita tengok jawapan akhir tu tepat ke tidak. Okay, kita tengok dekat sumber rujukan. Okey, jawapan dia betul. Sebab kita tengok kenapa kita jawapan B tu tepat, betul. Awak tengok kat situ. Tu semua tugas awak. Dan akhir cakap tadi tu memang betul. Sebab dekat jawapan B. Dekat jawapan B tu dia tulis apa? Membantu penyelia asrama mengemaskini stok dan inventory. Kita membantu tapi dekat jawapan adalah mengemaskini stok dan inventory. So kalau mengemaskini stok dan inventory ni bukan tugas kita tau. Ni tugas penyelia. Kita hanya membantu. Kalau perkataan depan tu membantu mengemaskini stok dan inventory, okey, tu tugas kita. Tapi dia tulis kat itu mengemaskini stok dan inventory je. Tu jatuh pada tugas penyelia. Yang A, B, C tu betul. Jawapannya B. Okey, tanya siapa yang jawab B tu betul. Okey, next. Jelas tak? Ada tak yang tak jelas? Jelas puan. Okey. Okey, soalan nombor 7. Siapa nak jawab? Siapa nak baca soalan nombor 7? Soalan nombor 7. Siapa nak baca? Saya pun. Okey, silakan. Soalan nombor 7, pengurusan masa murid di asrama. Berdasarkan jadual harian murid asrama, aktiviti apakah yang dilakukan pada setiap hari Senin hingga Jumaat selepas solat subuh berjemaah? A, kuliah subuh. B, sarapan pagi. C, persiapan diri. D, pemeriksaan dong. Okey, jom kita cari jawapan. Siapa yang dah jumpa jawapan, macam tadilah, bagi tahu kat mana. Salah tak apa, kita belajar. Daripada kita diam, saya pun tak tahu kalau awak ni diam, saya pun tak tahu awak ni faham ke tidak. Baik, kita sama-sama berkongsi. Sebab kan saya cakap tadi, khusus pagi ni saya nak bersifatkan perkongsian ilmu secara santai-santai. So, yang tak jelas boleh bagi tahu. Yang tak faham boleh bagi tahu. Jangan diam saja. Kalau awak diam saya tak tahu. Awak faham ke tak? Awak boleh buat ke tak? Nombor 7 jawapannya D. Okey, kat mana jumpa? Eva, awak jumpa jawapan D di mana? Dekat muka surat 139. 139. Selepas di jadual tu, selepas persediaan dan solat subuh berjemaah ada pemeriksaan dom. Okey. Yang ni dia nak hari Isnin hingga Jumaat. Jumaat. Jumaat ada di belakang 140. Okey. Hari lain tak ada.
hari Sabtu, Ahad lepas solat berjemaah, aktiviti sarapan, apa? Sarapan pagi. Sarapan pagi. Okey, kita tengok jawapan Iva betul ke tak. Okey, betul buku surat 139, buku oren juga, masih buku oren. Okey, itu jawapan dia. Hari lain, awak kena tengok hari lain, hari Sabtu. Lepas solat berjemaah hari Sabtu, solat subuh berjemaah adalah sarapan pagi, betul? Hari Ahad selepas solat subuh berjemaah adalah kuliah subuh. Kuliah subuh. Okey, so jawapannya adalah D. Betul, tanya. Okey, seterusnya. Siapa nak baca? Siapa nak baca soalan nombor 8? Tak ada nak baca ke soalan nombor 8? Saya Puan. Okey, baca. Murid asrama boleh dianggap melakukan kesalahan berat sekiranya A. Ponting kelas, B. Berkelakuan kurang sopan, C. Mengganggu keteraman umum, D. Menyalahgunakan ilmu seni mempertahankan diri. Okey, jom cari jawapan. Nombor 8 jawapan A. Okey. Ada kawan awak dah jawab A. A di mana? Antara akhir dengan apa Neni eh? Ha, siapa yang nak terangkan awak jumpa A tu kat mana? Dekat buku oren, buku surat 161. 161. Dekat part kesalahan berat. Hmm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dekat 10 Roman. 10 Roman. Kelas atau sekolah. Tidak menyiarkan kerja sekolah. Menipu dan membantah arahan warden atau guru. Okey, kita tengok Kita punya sumber rujukan betul ke tak? Okey, betul. Muka surat 161 bahagian kesalahan berat. Nombor 10 Roman. Okey, di situ. Kalau ikut secara logiknya, awak mesti ramai jawab D. Betul tak? Mesti ingatkan menyalahgunakan ilmu seni pertahankan diri. Tak sangka soalan ponteng kelas tu jatuh kepada kesalahan berat. Sebab tu bila awak jawab soalan, awak jangan fikir awak tahu jawapan, oh berat. Ponteng kelas ni tak berat. Tapi awak tengok, sama-sama cari jawapan dulu. Awak cari jawapan kat dalam buku. Kalau betul, okey. Jangan awak fikir mengganggu keteraman umum. Tu dah berat tu. Tapi dia tak satu kat situ. Mengganggu keteraman umum. Dekat kesalahan ringan tak silap saya. Yang menggunakan seni tu kesalahan sederhana. Okey, jawapannya. Tanya jawab betul. Okey, nombor 9. Siapa nak baca soalan nombor 9? Ni senyap cari jawapan dulu ke?
Nombor 9, siapa nak baca? Assalamualaikum Puan. Salam. Saya baca ya. Okey, boleh. Teruskan. Soalan 9, pengurusan rekod dokumen dan aset. Antara berikut, yang manakah kemudahan asas yang diperlu yang perlu ditempatkan dalam bilik rawatan? 1, intercom, 2, peti sejuk, 3, rak bacaan, 4, cerek elektrik. Okey, jom cari jawapan. Pengurusan rekod. Okey, yang jawab C tu, kat mana awak jumpa? Akhir, kat mana awak jumpa jawapan C? Dekat buku red, muka surat 196. 196. Ada yang cadangan kemudahan asas, bilik rawatan. Bilik ada rawatan. Ada katil, bantal, tilam, selimut, lampu, lampu kecemasan, kit kecemasan, sinki, pipe air, cerek elektrik, peti sejuk, radio dan seterusnya. Okay. Ada lagi banyak kat situ. Tahu. Okey, kita tengok jawapan akhir betul ke tak. Okey, muka surat 196. Bahagian bilik rawatan. Tadi pun dia nak tahu ditempatkan dalam bilik rawatan. Okey, kita tengok dekat bilik rawatan. So kita semaklah apa jawapan dia. Ada tak? Okey, 1. Okey, jawapannya adalah C. Betul. Tahniah, siapa jawab C? Tahniah eh. Jadi saya nak tengok berapa awak betul. Okey, soalan seterusnya. Soalan nombor 10. Siapa nak baca? Soalan nombor 10. Siapa nak baca? Kita banyak ni contoh soalan ni. Apa saya baca? Okey, baca. Berdasarkan buku panduan pengurusan asrama harian, siapakah yang bertanggungjawab menjalankan pemeriksaan kebersihan bilik pada setiap hari? 1, warden. 2, penyelia asrama. 3, pengawas asrama. 4, pembantu pengurusan murid asrama. A, 1 dan 2. B, 1 dan 4. C, 2 dan 3. D, 3 dan 4. Okey, jom cari jawapan. Siapa dah jumpa jawapan, bagi tahu kat mana. Nombor 10B. Pantas saya akhir dari jawapan. Raih. Yang lain ada jumpa belum jawapan? Yang perempuan tak jumpa lagi ke jawapan? Kat mana?
Selain B, ada tak yang jawab selain B? Saya rasa jawapannya D. Saya rasa jawapannya D. Okey. Ini awak rasa jawapannya D tu, awak dah jumpa tak jawapannya kat mana? Kau awak entam? Saya entam ha. Agak tu. Sebab jawapan saya rasa tu. Okey, selain B, D, ada jawab A tak? A dengan B. Dia hentam, dia memang tak jumpa jawapan. Okey. Ada tak jawab A dengan B? Saya jawab B, Puan. Oh, boleh sampai. Okey, jawab B. Okey, sekarang ni kita nak tanya, nak tanya siapa N? Buku dia tak sampai lagi. Memang dia tak jumpa lah buku surat berapa. Okey, kita tengok pada akhir. Akhir awak jawab B kan? Dekat mana awak jumpa jawapan dia tu B? Jawapan dekat buku oren, buku surat 143. Tajuk dia item pengurusan, pengurusan kebersihan. 1.1 kebersihan dan kesihatan diri. Dia ada tiga kat situ, tapi saya pasti jawapan dia PPM dan warden perlu menjalankan pemeriksaan kebersihan bilik dan diri murid setiap hari. Okey, kita tengok jawapan akhir betul ke tidak. Okey, muka surat 143 betul. Bahagian B, bahagian 1.1 B. Okey, di situ jawapan dia. PPM dan warden. Okey, betul. Tahniah. Okey, next. Siapa nak baca? Saya baca poin. Okey, boleh. Soalan teruskan. Nombor 9. Berdasarkan buku panduan pengurusan asrama harian yang manakah tidak berkaitan dengan tajuk pengurusan kebajikan murid di asrama? A. Membantu memberikan rawatan awal, first aid. B. Membantu warden menghantar murid ke stesen. C. Memupuk nilai-nilai kasih sayang di kalangan murid asrama. D. Membantu mengatur pertemuan murid asrama dengan guru kaunseling. Okey, jom kita cari jawapan. Siapa dah jumpa jawapan, boleh tulis kat ruangan chat. Dan kongsikan kat mana awak jumpa jawapan awak tu. Ada yang dah jumpa jawapan?
Ada yang dah jumpa jawapan? Tak ada. Tak ada lagi yang jumpa jawapan. Akhir tak jumpa jawapan juga ke? Sebab sebelum ni awak yang first menjawab. Yang lain? Keliru. Okey, akhir dah cakap keliru. Sekarang ni dia kata berdasarkan buku panduan pengurusan asrama harian. So kalau buku panduan pengurusan asrama harian, kita tengok pada buku oren. So jawapannya mesti ada dekat dalam buku oren. Lepas tu dia nak pengurusan kebajikan murid di asrama. Saya rasa D, saya rasa E. D, E. Awak jawab A tu, A tu kat mana? Yang jawab D tu, jumpa D tu kat mana? Boleh kongsikan tak? Yang jawab D dengan A. Kat mana awak jumpa jawapan tu? Saya random je jawapan. Oh. Saya tengok buku. Tapi saya tengok dia punya tajuk pengurusan sasia akhlak dan kerohanian. Jadi saya jawab E sebab memberikan rawatan awal ni first aid dia tidak berkaitan dengan tu apa tu bagi kebajikan murid. Okey. Yang jawab yang jawab D. Saya rasa D tu. Sebab yang jawapan A tu membantu memberikan rawatan awal first aid tu ada dekat yang bahagian kebajikan dan keselamatan. Nombor dua. Perkara nombor dua. Membantu ada menghantar murid ke stesen tu ada perkara nombor 6, 7. Yang ketujuh. Zuraika dekat muka surat berapa? Muka surat 103. Bahagian kebajikan dan keselamatan. Okey, awak jawab apa? Zuraika? Saya jawab D tadi. D. Okey, kita tengok jawapan Zuraika D daun kan? Ya. Yeah, okey, kita tengok jawapan D tu betul ke tak. Okey, buku surat betul 103 di bawah tajuk kebajikan dan keselamatan. Awak tengok muka dia punya item nombor 2. Nombor 5 Roman dengan nombor 7. Dan awak tengok membantu mengaturkan pertemuan murid asrama dengan guru dekat kawasan mana?
Tu. So betul tak jawapan Zuraika? D. Betul. Okey, jawapannya betul D. Tu memang ada kat situ. Sekarang ni dia kata bukan yang tidak, manakah yang tidak berkaitan. So yang memang tidak berkaitan. So jawapannya adalah di bawah tu. Okey, jawapannya di next soalan tak ada. Okey, daripada 11 soalan ni siapa yang betul semua? Ada tak yang betul semua 11-11? Siapa yang 11? Siapa yang betul 10? Ada tak yang betul 10? Ada tak yang betul 11? Ada tak yang betul 9? Lapan, okay, not bad, lapan. Tujuh? Dia lapan, tujuh. Enam, lima, yang bawah lima. Lima pun. Oh, tak kira. Okay. Itulah contoh-contoh soalan yang awak kena keyword dekat dia punya skema, dia punya dia punya sumber rujukannya di mana. Setiap kali awak baca, awak kena tahu tajuk topik tu kat mana. So sebelum awak nak tahu kat mana, kita next ke slide seterusnya. Apa yang ada kat slide seterusnya? Adalah staging sumber rujukan. Sekarang ni, siapa punya buku rujukan dia cantik bersih macam ni? Baik ngaku. Yang belum dapat tadi tu, tak apalah, dimaafkan. Yang dah ada buku ni, buku dia cantik bersih macam ni. Baik ngaku. Okay, Zulaika dah ada nampak dah warna-warni kat buku dia. Siapa punya buku macam ni? Saya ada dua buku. Satu kosong macam ni. Yang cantik bersih. Satu lagi yang macam ni. Okay. Kenapa kita perlu staging sumber rujukan? Kenapa? Siapa yang tahu? Kenapa kita kena staging sumber rujukan? Untuk apa? Nak cari jawapan nanti. Okay, betul. Salah satunya untuk memudahkan kita cari jawapan. Jimat masa. Okay, betul. Okay, next. Staging sumber rujukan. Setelah mengetahui bab tajuk penting, semak bahan bacaan dan kenal pasti tajuk mengikut sukatan peperiksaan. Tadi sukatan kita, saya dah bagi tengok. So lepas ni kena staging lah. Lepas tu, gunakan tanda tag yang berbeza berlainan warna setiap bab. Kena macam ni lah. Setiap, tak ada tiga kan? Jadinya tiga colour awak kena main peranan. Tiga colour. Okay. Lepas tu yang ketiga. Bezakan juga tag untuk setiap tajuk kecil. Awak jangan tag tajuk besar je. Tag tajuk kecil pun awak kena. Yang ada tempias-tempias dia punya tajuk tu awak tanda sekali. Lepas tu
Strategi mengikut kreativiti. Ha, tak kisahlah awak nak buat bentuk macam mana. Strategi, lepas tu faham dan kuasai bahan bacaan. Dah awak strategi ikut awak punya tajuk, awak kena ulang kaji. Kena faham. So contoh-contoh strategi yang ada dekat DIY, kedai RM2. Ha, ni contohnya lah. Ni dekat DIY. Saya sempat beli. Ha, ni. Ini contoh-contoh staging yang DIY. Berkala-kala, berbentuk-bentuk, yang boleh awak ikut, yang boleh awak buat. Ke kalau awak lagi canggih, contoh, contohnya awak ada lagi kreativiti awak lagi advance, macam tu. Awak boleh buat macam tu. Mengikut warna macam tu. Kreativiti, macam tu. Janji awak faham sebab buku ni awak yang guna. So awak yang staging, awak yang kena faham. Jangan awak staging, awak yang tak faham. So kalau saya lebih suka beli staging yang jenis plastik ni. Saya tak suka beli kertas sebab kertas kalau terlipat dekat dalam beg, tersimpan dalam beg, dia mudah koyak. So saya lebih suka memang cari yang jenis yang plastik ni. Dan pen yang saya gunakan, saya tak pasti saya beli kat kedai DIY ataupun RM2. Pen yang macam ni. Pen marker macam ni, dia ada dua. Dia ada dua mata. Kita ambil mata yang halus sebab tulis, kalau tulisan besar-besar, kita pakai mata halus. Kita, lagi satu tajuknya pun, awak buat tajuk ni besar. Kita ambil yang mata halus ni. Awak ambil keyword tajuk je. Macam saya lah, ambil keyword tajuk je. Awak jangan tulis tajuk sepanjang-panjang tidak. Nanti awak tak muat dan awak sendiri tak faham. Contohnya tadi kan, macam pengurusan murid. Bab satu tu, pengurusan murid, pengurusan kebersihan murid. Katakan contohnya lah, contoh awak nak warna. Warna, saya suka warna pink. So kita tulis warna pink. So awak tulis tajuk dia pengurusan kebersihan murid. Kita tulis bersih je lah. Kita ambil keyword dia bersih. So awak cari dekat mana yang ada perkataan, yang ada bab-bab tentang pengurusan kebersihan murid. Bawah tajuk muka surat berapa. Cuba awak tengok yang ada buku oren ni. Cuba awak tengok muka surat 143. Pengurusan kebersihan dan kesihatan. So, awak tanda kat sini. Lepas tu kalau awak ada jumpa anak-anak dia, mana tahu awak jumpa anak dia dekatnya, awak punya kerja tadi 103. Dekat bahagian tugasan awak, PPM tadi kan 103. 103 kebajikan, kebersihan. Kebersihan ni. Dekat muka surat 101. Anak kecil dia pun ada juga kat sini 101. So awak kena tanda juga. Awak tulis juga warna pink. Awak tulis tajuk juga bersih dekat muka surat 101. So awak kena tengok dekat muka surat 99 ni pembantu pengurusan murid, dekat situ ada topik-topik kecil. Dekat topik kecil tu pun ada perkataan bersih dan kebersihan dan keselamatan. Tu pun awak kena tanda. Mana tahu soalan tu tak kat sini, dekat yang tadi muka surat 143. So jimat tak masa awak kat sini, awak dua tanda. Yang warna pink tu awak tanda semua. Termasuklah tajuk yang ada di bawah tugasan awak sendiri dekat muka surat 99 sampailah muka surat
105. Ha, tu dekat tugasan awak. Daripada pukul 99 sampai 105. Selain awak cari dekat tajuk-tajuk besar. Ha, so contoh tu contoh untuk pengurusan murid. Kita tengok pula perantara antara ibu bapa, penjaga dan guru. Bawah pengurusan kesihatan. Ha, pun sama juga kan kat sini. Pukul surat 143 tadi. Kebersihan dan kesihatan. So awak kena doublekan kat sini. Mana contoh dia warna apa? Kuning. Awak tulis pula. Jangan awak tulis bersih. Awak tulis kesihatan pula. Sebab dia bawah tajuk kesihatan, awak klik warna kuning. Sebelah sini. So dekat sini awak tengok balik dekat kerja tugasan awak tu ada tak yang berkaitan dengan kesihatan juga. Kesihatan. Ini juga kebajikan ke kesihatan, keselamatan, pesan diri tiada. Okey, bahagian tugas awak dekat area situ tak ada kesihatan. So satu je kat situ. Satu. Okey, sama juga dengan dengan tajuk nombor tiga. Pengurusan pentadbiran. Contohnya saya dah ambil warna pink, purple, orange. Okey, pendaftaran murid asrama. Kita tak tulis keyword dia apa? Yang awak boleh faham lah. Kita ambil daftar. Cuba awak tengok muka surat 443. Empat empat tiga, empat empat lima. Ha, dah ada dua. Sebenarnya pendaftaran dia lebih pada 445. So awak tanda tajuk besar dan tajuk kecil sekali. Kalau awak tengok dekat pendaftaran tu dekat ni dekat SOP. Selain dekat SOP awak kena juga cari dekatnya surat perkeliling ke awak kena tanda yang mengenai dengan pendaftaran murid asrama. Sama juga yang tajuk-tajuk lain. Kalau bahagian peraturan disiplin, awak tengok dekat muka surat 103 tadi dekat awak punya tugas. Ada kan pengurusan sasia dan disiplin. Lepas tu awak tengok lagi satu muka surat. Awak cari lagi satu muka surat 155. 155. 155 adalah tajuk besar dia. Peraturan dan disiplin. So awak tanda dekat sini, awak ke tanda juga kat sini. Tulis disiplin tu punya kata kunci dia. So bila soalan tu mengenai disiplin, awak boleh tengok dekat sini jawapan dia. Awak boleh tengok dekat sini. So awak jangan tanda satu topik besar je. Topik kecil yang ni pun awak kena tanda. Memudahkan untuk awak jawab nanti. Tak mengelirukan. Nanti ada cakap saya keliru dengan jawapan. Kenapa awak keliru dengan jawapan? Awak tanda satu je. Awak tanda topik besar je. Topik yang kecil yang kat selit-selit sini awak tak tanda. So awak kena tengok dekat sini. Lepas tu dekatnya SOP. SOP pun ada tentang disiplin. SOP 400. SOP awak kena semak daripada muka surat
418. 418 ni awak kena semak SOP dia sampailah muka surat terakhir dia 488. Kejap, ada lagi. Bukan 488, 505. Daripada 418 hingga 505. Awak kena tengok kat situ. Ada tak SOP ni? Ada tak tajuk-tajuk kecil? Macam kelas prep ke? Kalau ada, awak tanda. Sebab soalan punya jawapan bukan tertumpu pada tajuk besar saja. Dia akan boleh jadi dekat tajuk kecil-kecil pun ada jawapan. Faham tak untuk tagging? Ada pertanyaan tak untuk tagging sumber rujukan ni? Jelas ke tak? Okay, faham. So lepas ni awak kena tagging. Buat macam ni, ikut warna. Senang awak nak cari jawapan. Awak tak cari tajuk besar dan tajuk kecil sekali dekat muka surat tu. Termasuklah SOP, termasuklah perkeliling. Awak kena tengok selai-selai, tengok ada tak. So yang tak bab tadi saya dah bagi tahu kan, tiga bab yang perlu awak kuasai. Dalam tiga tajuk besar tu ada tajuk kecil-kecil, muka surat kecil-kecil dia. So kat situ pun awak kena staging. Nak jelasnya macam ni lah, staging ikut warna. Untuk senang awak cari. Dan keyword-keyword, kata kunci yang awak faham. Bila soalan tu tentang kebersihan, awak dah tahu. Jadual harian, awak dah tahu kat mana. Tak ya, tak perlulah awak nak cari buku yang cantik ni tadi. Awak nak kena semak satu-satu buku surat berapa. Habis masa kat situ je. Awak jawab soalan, 40 soalan. Okay, next. Tips untuk lulus. Siapa nak tips untuk lulus? Kalau nak, komen nak. Kalau tak, saya tak nak bagi. Nak sangat. Nak. Okey. Ramai yang nak. Okey. Tips apa dia? Tips untuk lulus yang pertama. Keyword dia tahu. Apa yang perlu anda tahu? Keseluruhan tajuk dan bab. Seperti yang saya bagi tadilah, keseluruhan tajuk dan bab kecil-kecil. Tu awak kena tahu. Kenal pasti. Apa yang perlu anda kenal pasti? Tajuk-tajuk penting. Bila awak tahu tajuk-tajuk penting, awak kena buatlah keyword dekat sini. Tajuk-tajuk penting dia. Dekat awak punya staging. Tu awak kenal pasti. Pastikan. Apa yang perlu awak pastikan? Cari jawapan dahulu sebelum menjawab. Walaupun anda rasa anda tahu jawapannya. Yang main rasa-rasa jawapannya tadi tu. Saya rasa puan jawapannya ni. Rasa-rasa. Tapi bila awak cari dalam buku, cari dekat sumber rujukan. Bukan. Bukan jawapannya. So awak kena betul-betul cari dulu jawapan. Sama ada dekat buku sumber rujukan yang ni ke, dekat surat edaran tadi tu ke, dekatnya apanya, buku manual kecemasan tadi tu ke. Awak kena tahu soalan tu dekat mana, buku rujukan yang mana, sumber rujukan yang mana awak kena pakai. Kalau kat sini, cari terus kat sini yang seperti awak telah keyword-keyword kan. Okay, seterusnya apa yang perlu awak bezakan? Bezakan antara tugas hakiki dengan tugas kebiasaan awak di asrama. Ni untuk PPM yang barulah, awak kena pastikan tugas hakiki awak tu, awak kena tahu betul-betul. Sebelum awak tugas kebiasaan. Kalau kebiasaannya awak kena buatnya stok ke apa ke, itu awak membantu je kerja penyelia sebenarnya. Kerja hakiki awak tu semua ada dekat buku ni dengan buku dengan surat edaran ni tadi. Awak punya keyword kerja kat sini. Scope kerja awak ada kat sini. Okey, peka. Kenapa, apa yang awak perlu peka?
kata kerja mengiringi, membantu. Selain dua kata ni, awak kena lagi satu membimbing dan melayan. Kat depan jawapan ni tu mesti ada membantu. Macam tadilah, membantu penyelia menyediakan stok. Ha, macam tu. Bukannya menyediakan stok dan inventory. Itu bukan. Kalau itu kerja awak. Itu bukan kerja awak, itu kerja penyelia. Kalau tulis membantu, membantu menyediakan stok dan inventory, okey, itu betul kerja awak. Tapi kalau tak ada perkataan membantu, di hadapannya bukan. Itu bukan kerja awak. Sama juga mengiringi. Kalau menghantar pelajar sakit ke hospital, itu bukan kerja awak tau. Itu kerja warden. Tapi mengiringi mengiringi pelajar sakit ke hospital, ke klinik. Awak mengiringi. Itu betul. Itu memang kerja awak, mengiringi. Sama juga melayan. Kalau melayan, melayan pelajar makan di dewan makan ke. Ada perkataan melayan, itu memang kerja awak. Dekat, keyword itulah empat. Membantu, mengiringi, membimbing dan melayan. Membimbing. Mereka buat kerja sekolah ke, ada kat situ membantu dan membimbing. Sama ada dia nak guna membantu dan membimbing ataupun menggunakan salah satu. Macam soalan tadi kan, dia guna salah satu. Dia menggunakan membantu. Awak dah keliru. Kat dia buka buku ada dua, membantu dan mengiringi. Membantu dan membimbing. So awak kena tengok next ayat dia. Kalau betul, itulah jawapannya. Sebab kita punya keyword dia, kita kena pakai empat tu je. Mengiringi, membantu, melayan dan membimbing. Kalau ada empat-empat ni di hadapan sutur ayat tu, itu memang pas tu kerja kita. Kalau tak ada, macam macam yang tadi saya cakap tu lah, menghantar pelajar sakit ke hospital, tu bukan kerja kita. Kat situlah dia kelirukan awak. Okey, seterusnya. Staging bahan bacaan mengikut tajuk sukatan peperiksaan. Inilah yang awak kena buat staging. Satu persatu ikut warna yang saya bagi tadi. So yang last sekali adalah semak. Apa yang perlu awak semak? Semak jawapan sebelum hantar. Jangan terlalu gopoh-gapoh beryakin sangat dengan jawapan awak. Awak terus je hantar sekali, gagal. Dah menangis kat situ. So awak ada masa awak semak balik. Betul tak jawapan awak tu? Ada masa semak betul-betul satu persatu. Jangan terlalu yakin sangat dengan jawapan awak. Okay, next seterusnya. Apa yang ada dekat peringatan yang perlu awak kena tahu? Yang pertama, calon dilarang. Apa yang awak kena dilarang ni? Yang pertama, meniru semasa peperiksaan. Awak tak boleh nak tiru kena sendiri-sendiri punya jawapan. Yang kedua, tidak boleh berbincang antara satu sama lain. Sabit kesalahan, apa yang disabitkan kepada anda kalau anda meniru. Anda meniru jawapan berbincang. Yang pertama, disingkir daripada menduduki peperiksaan. So awak kena ambil next soalan, next peksa lagi lah lepas tu. B, kertas jawapan calon tersebut dianggap gagal. So gagal kena repeat balik semula. Sebab ni dikenakan tindakan tata tertib berdasarkan peraturan-peraturan pegawai awam, yang ini dalam kelakuan dan tata tertib tahun 1993. So kita pergi ke next, maklumat urus dia. Kalau sebarang pertanyaan, awak boleh hubungilah pihak urus dia. Tu dia punya nombor telefon. Boleh berhubung dengan Puan Norashah. Okay, seterusnya. Maklumat penceramah saya,